Yeah. Is it? I that Zizan just now. I connecting. Yes, Zizan. Is that you? Yang ni lain sayang. Allah, tika sejadah lah. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Sorry, sorry. Sorry, Allah. Sorry, sorry, sorry. Tertekan tadi. Kan duduk tangan sini. Allah. Tertekan, tertekan. Tertekan. Tertekan ke tangan sini tadi. Tertekan. Tengah solat lah ni. Tengah solat? Udah habis. Ngam-ngam. Oh. Zizan. Ya, ya. Yeah, yeah. Cantik ni lah. Ingat tak atas tu ada CCTV, Zizan solat. Maksudnya Zizan buat macam mana? Allah. Allah. Nampak itu kita terus. Zizan. Ha? Zizan. Ya, ya, ya. Baik, eh? Baiklah Mila, tengah-tengah biasalah kita tengah buat kajian sikitlah tentang lah. Tentang apa yang berlaku sekarang lah kita ada buat kajian. Zan, researcher. Ha? Yeah. Zan, aku tengok laptop kau mahal tapi aircon belakang tu macam murah je. Sebenarnya aircon ni semalam kita borak ni dia dah nampak macam jalan ni dah. Lama sangat duduk rumah. Tak tahu nak buat apa dah. Keluar masuk. Naik turun. Lepas tu, aircon ke jalan ni? Mana borak ni? Kalau aku tahu macam ni jadi, aku kahwin, Yot. Oh, dah pesan lama dah. Mau tu the game, mau tu. Tekial dah rumah. Tekial. Kau ingat apa? Aku ingat ibu lah. Ibu dekat bawah tengah masak. Oh, tengah masak. Apa je aktiviti kau ni? Semua orang nak tahu. Aktiviti aku sekarang ni biasalah kita banyak tengok dunia-dunia luar apa yang berlaku sekarang. Maknanya benda ni kita tak boleh ambil main lah, ambil mudah lah. Dan kita tengok juga ex girlfriend kita melalui ni apa dia orang buat. Tak pasal-pasal. Yelah tak tahu nak buat apa dah tengok. Girlfriend yang dah kahwin ke Zizan? Hampir. Yang dah kahwin dah kahwin lah. Yang dah kahwin tu dah kahwin lah. Yang hampir lah. Zan. Habis kau tak keluar langsung ke? Yang beli siapa beli barang semua? Barang semua ada ni lah, macam adik angkat aku duduk kat sini. So dia kerja kat luar tu. Soalan-soalan dia kat luar aku tanya dia boleh ke tolong beli makanan. Sebab aku nak kurangkan kita punya pergerakan lah. Sebab kita PKP kan? Okay, so Zizan, what do you think about the coronavirus? Instead of the accommodation to be another thing to the other place, then this is still, it should be a grosser to be another to bring all the things that you know that is right. Impossible to get another things to be better and another world. Alright, okay. From my point of view. My point of view. I look straight to the economy, economical. When we go to the economy, we quite worry about that. We quite worry about economical. Sama je, dia pusing kat situ juga. dia tak pergi jauh. Dia kat situ juga. Something is telling me because the ibu is cooking every day. Then what should you go to the supermarket to be another again? Get ride a motorcycle and motorbike and to be another to another person to encourage people to believe it or not. Oh, okay, all right, sounds great. Okay, but what's wrong? Sounds great. What's wrong? Kenapa? Okay, answer my question. Okay, alright, sorry. Yeah. Sorry, because I interrupt. Okay, we talk about shopping for this time being, right? Sometimes we think we panic. We don't know why. Panic. It's happened, panic buying. I don't know why, but it's panic. But for me, you don't use panic. You can use anxiety panic, anxiety buying. But actually, the government already know about this. Already know that they spend a lot of the beras and the rice. Beras, sama lah jana. Sama ya. Zizan. Sometimes this. Yeah. Zizan.
kita banyak tanya tadi, kita tanya Dato' AC, tanya Syarul apa perkembangan terbaru diorang. So rasa-rasanya diorang tu apa, banyak habiskan masa rumah of course sebab diorang tak boleh keluar kan. So kita nak tahulah macam Dato' sekarang ni dia jaga rumah dia lah, memandangkan rumah dia daripada dapur nak ke depan ruang tamu pun dia cakap kena apa? Dia sebab dia kena naik Grab. Naik Grab nak cari bini dia. Zizan macam mana? Alamak, network. Macam di, macam Zizan daripada bilik ni nak ke bilik air ada roadblock. So Red. Wei, rela ke polis? Aku nak tahu. Nak tahu rela ke polis? Bomber. Zizan nanti datang rumah mama Hah? Nanti datang rumah mama. Mama dah pindah. Mama pindah mana? Nantilah mama beritahu. Nanti kan semua orang datang pula sebab rumah mama. Betul juga. Kita nak pindah kat Bukit Tungku. Okay. Yang Zizan nampak macam ada pavilion dekat belakang tu, itu dapur mama. Itu dapur kita orang. Mama biasa je Zizan. Itu dapur kita orang. So, biasa je. Aku tak nak kau datang masuk ikut pintu dapur. Masih ikut depan. Alright. Ni tak ada lain sikit kan? Ha? Ni tak ada lain sikit kan? Sebab dia orang ni main game kot. So, dia banyak pakai. Tak, okay je. Okay je. Kita nampak Zizan okay. Sebab Zizan macam nampak mama lain ada tak ada. Sebab Zizan punya bilik dekat Johor tau. Ruang tamu kat KL. Okay. Zizan. Bilik ni kat Johor. Bilik ni kat Johor. Kat Johor ni? Bilik kat Johor. Ni kat Johor. Nak pergi ruang tamu naik kereta. Ruang tamu naik kereta? Yes. Berapa orang duduk bilik roblox kat bilik air? Roblox kat bilik air tadi. Roblox kat bilik air tadi. Berapa orang duduk rumah kau? Mana? Duduk rumah kau berapa orang? Tak pasti kan, Nok. Tapi kalau ikut apa belanjaan 2 million per week. Per week? Rumah kita kecil pun 2 million for 3 days, Zan. Zizan? No, it's just for onion. For onion. It's just for onion. For onion. Zizan, ada berapa orang mate? Berapa orang mate kau ni? Mana? Mate ada berapa orang? Mate yang pasti baru ni tiga flight ni daripada Indonesia, daripada Vietnam. Kita punya mate satu flight je tapi daripada US semua. Tiga flight lagi daripada UK. Semua Mak Saleh tapi tak tahulah. Kau daripada Indo ni Zan? Tak tahu mungkin. Ni Mak Rempit. Kita pakai Mak Rempit. Kita yang Indonesia jaga anak kita je. Oh iya ke? Tu tiga bas. Oh yang kita orang daripada Indonesia, kita ambil yang belah-belah Bandung semua benda. Itu ajar mengaji. Bila mama mau beli kerusi. Oh iya ke? Biasa je, Hermes je. Kursi Hermes? Biasa. Zizan beli Ferrari baru ni. Berapa? Beli Ferrari tapi Zizan nak seat saja, nak buat duduk je. Oh. Buat main game. So Zizan buka enjin semua. Oh, kau beli seat Ferrari tu satu je eh? Tak beli kereta, tapi ambil seat saja. Kereta aku tak tahu aku nak buat apa, aku pun tak tahu. Sebab kita orang tu hari beli ni. Beli apa sayang? Aku nak tunjuk kau. Tu hari kita orang beli ini kerajaan lah. Beli beli jet fighter. Mana? So, kita orang memang buat untuk ni jet fighter. lepas tu aku cakap no, aku tak nak. Aku buka semua kokpit tu semua. Aku tak nak kokpit tu.